1-7. Aí, Bonds. Oi. É Bonds. Okay. Oh. Bebek. Morning mana sah? Loi. Bye bye, kontak. Baik. Dia nunggu sah. Satu bot. Goal. Woi. Ayah black. Kau black kerek sih. Kenapa? Dah dah. Saya keset. Pause. One ball. Memang bola bawah tu. Kita ras kanan. Mungkin lah. Rasa lah. Eh, baik lah Bon. Dia bagi. Wah, Bon. Dua sok semua gini eh. Wah, Bons. Baiklah, siap, Bons. Woo. Zan? Siapa Zan? Siapa Zan? Bons, gerak, Bons. Yee. Gerak. One.
lah, jangan yang kurang eh. Tapi dalam semua tak boleh. Naik dah rokok saya. Bila rokok. Aduh, patah rokok. Thank you.
Ni bang.